Jiwa pun rela, hati dah suka. Pemanis kalam, selamat datang. Majlis bermula, tirai dibuka. Thank you.
terakhir kita dengar dengan Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan majlis menandatangani dokumen kerjasama strategi IT Labuan dan majlis penutupan Labuan Innovation and Creativity Exhibition LIES 2023 pada hari ini. Jutaan terima kasih Jabatan Tenaga Manusia dan Syarikat yang status akan disaksikan dengan hormat Datuk Dokumen Perjanjian. Dokumen Perjanjian berikut tangan mengatakan kesepakatan telah ¡Claro!
Kami juga turut meratapkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang telah memberikan kerjasama dalam menjayakan majlis pada hari ini.